E Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh dan salam hormat saya Nizam Malik dan sekarang saya berlangsung secara live bersama anda di Facebook page Nizam Malik Selamat malam, apa khabar anda semua? Harap anda semua berada dalam keadaan sehat sejahtera di sana Alright, dan um, bersedia untuk join saya dalam sesi live pada malam ni Malam ni kita buat sesi Pillow Talk with Nizam Malik Alright, so... Um, Hopefully, kalau anda ada masa dan kelapangan, anda boleh join sesi live ini dan borak-borak uh, bersama dengan saya, okay? So, malam ni saya nak buat sesi Q&A uh, di Nizam Malik Page. So, anda boleh tanya saya apa sahaja soalan okay, uh, yang anda nak tanya kepada saya dan saya akan jawab secara terbuka, secara live, okay? Alright? So, sebelum tu saya nak uh, tanya dulu uh, siapa yang uh, merupakan follower tegar saya dekat Nizam Malik Page ni? Boleh tak anda komen dulu saya dekat ruangan komen. Okey dan saya nak tengok dulu siapa yang bersama dengan saya ni. Kita ada Azim Roslan, kita ada Mizi Ibrahim MJ, Muhammad Hilmi Muhammad Amir Amiruddin, Azimah Jamaluddin, Maziana Keti, Encik Syam, Assalamualaikum Tuan Nizam, Kanji Awish, Farah Miki, Aman Hassan, Saparuddin Talib, Ijam Koyok Kabe. Assalamualaikum Tuan Nizam. Waalaikumsalam warahmatullahi Uh, Muhammad Roshaidi Muhammad Sabki Assalamualaikum Tuan Nizam Malik Suraya Muhammad Desa Waalaikumsalam Warahmatullah Izuddin Mazlan Baca komen saya Tuan Please uh, Ni saya baca ni Izuddin Mazlan uh, Puan Ira Akira Shakira Abdul Wafi Assalamualaikum Coach Nizam Dustan Bulau Sihat Norziah Ayub Waalaikumsalam Tuan Kamarina Kamarudin Fauzina Johari saya Ijam Koyokabe saya Badrul Syam, saya Katalia SD, saya. Okay, alright. So, maksudnya anda sedang menonton dan anda boleh dengar suara saya dengan jelas. Okay? Alright, so kalau anda sedang menonton, anda boleh uh, tuliskan apakah soalan yang anda nak tanya saya. Apa sahaja soalan. Soalan pasal saham ke? Soalan pasal kewangan ke? Soalan pasal personal saya ke? Apa sahaja, anda boleh tanya dekat ruangan komen dan saya akan jawab soalan anda. Okay? So, sementara kita nak tunggu lebih ramai rakan-rakan kita, bantu saya juga untuk klik button share supaya lebih ramai lagi rakan-rakan kita dapat join sesi live pada malam ni. Mungkin ada yang tak tak sedar, yang tak tahu saya buat live malam ni. Jadi anda boleh klik button share dulu. Okey dan kita ramai-ramaikan sesi live pada malam ni, okey? Boleh ke boleh? Alright. Juna Chomel, saya baru follow 2 hari. Tengah habiskan modul PSM, sekarang modul 2. Okey, terbaik. All right. Okay, alright. So, malam ni kita nak buat sesi soal jawab. Ha, uh, apa sahaja soalan anda nak tanya, okay, sesi terbuka. Okay, so, saya harap anda uh, dapat luangkan masa dan anda boleh tanya saya apa soalan yang uh, anda nak tanya kepada saya dan saya nak jawab soalan-soalan anda. Okay? Alright, Fikri Sari. Assalamualaikum Tuan Nizam Malik. Waalaikumsalam warahmatullahi Okay, terima kasih kepada anda yang sudi bersama dengan saya pada malam ni. So hopefully saya dapat berikan yang terbaik saya. Alright, dan bantu anda uh, dalam apa sajalah yang anda nak tanya pada malam ni. Okay? Uh, cepat, cepat, cepat. Nak tanya apa? Uh. Alright. Romzi Sani, Assalamualaikum Coach Nizam, Arif Yani dan Share. Juna Chomel, macam mana tuan belajar sampai boleh jadi expert macam ni? Saya teringin nak jadi macam ni juga one day insyaAllah. Okay, macam mana uh, belajar sampai boleh jadi expert? Jawapannya adalah latihan yang berterusan. Okay, kalau kita nak jadi expert, kita kena buat banyak latihan. Kalau kita tak cukup latihan, kita tidak mahir. Expert ni bermaksud orang yang mahir dalam membuat sesuatu aktiviti ataupun pekerjaan. Okay, jadi uh, kalau anda nak mahir anda nak expert dalam kajian saham anda contohnya nak berjaya dalam aktiviti stock trading anda kena rajin buat kajian saham. Okey saya ingat lagi dulu masa saya belajar saham bersama dengan mentor saya dia pesan kepada saya supaya buat latihan kajian saham ni setiap malam. Okey dan itulah perkara yang saya buat. Okey hampir setiap malam saya akan berada di depan meja study saya, di depan laptop saya dan saya akan buat kajian saham sampai saya tertidur dekat meja study saya, okey dan alhamdulillah berkat uh, apa ya? berkat uh, kesungguhan berkat apa latihan yang berterusan ni saya alhamdulillah dapat memahami apa yang saya pelajari alright dan uh, saya mula start buat trade saham okey dan alhamdulillah saya dapat result yang saya mahukan dalam aktiviti trade saham uh, lah okey jadi anda pun sama juga kalau anda nak mahir dalam aktiviti pelaburan dan trade saham anda kena buat banyak latihan supaya anda boleh uh, lakukan kajian saham ni dengan baik. Okay? Alright, dan share. Terima kasih Syam Pancaran dan dah share. Muhammad Futahi boleh coach dan share. Terima kasih. Alright, saya dah buka akaun CDS M Plus dan RHB Trade Smart. Kalau tak top up akaun CDS, ada tarikh luput ke tuan? Uh, biasanya akaun CDS ni dia akan uh, expired uh, ataupun inaktif dalam masa 6 bulan. Kalau kita tidak membeli dan menjual saham dalam masa 6 bulan, dia akan inaktif. So inaktif bermaksud kita tidak boleh login ke platform uh, M Plus online kita ataupun RHB Trade Smart kita. Jadi kita tak boleh nak beli saham, kita nak beli tak boleh nak jual saham, tak boleh nak tengok portfolio saham kita. Okay, so itulah yang berlaku bila kita tidak buat transaksi dalam masa enam bulan selepas kita uh, aktifkan akaun CDS kita. Okay, alright. Badrul Syam, bilakah WSM 3.0 akan dilaksanakan? Adakah selepas bulan Ramadan? Uh, WSM 3.0 buat masa ni saya tidak uh, uh, tiada perancangan untuk diadakan. Okey sebelum ni kita plan pada bulan April 2021 dan kita ada sesi webinar Warren Secrets pada bulan Mac. Okey tetapi uh, buat masa ni saya nak rehat sekejap. Okey uh, sekarang saya tengah bertungkus lumus uh, membantu student uh, di Warren Secrets Saham Mastery Batch yang kedua untuk uh, menghasilkan result mereka. Okey jadi alhamdulillah hari ni minggu ni Minggu lepas kita dapat ramai student yang berjaya buat profit, ada yang buat RM3000, ada yang buat RM6000, ada yang buat RM8000, ada yang dah break sampai RM11000 dalam satu kaunter saham. Okay, dan uh, mereka trade lah based on kajian yang mereka lakukan sendiri. Jadi saya tengah fokus nak bantu seramai mungkin dalam Warren Secret Saham Sri Bash yang kedua dulu ni. Okay, dan uh, sebenarnya Warren Secret Saham Sri ni mengambil banyak masa saya. Tiap-tiap minggu saya kena make sure saya berada di hadapan mereka untuk uh, sharing okay, tentang cara nak buat kajian saham secara step by step. Okay, jadi uh, basically um, uh, saya nak rehat sekejap lah okay, daripada Warren Secret Saham Mastery. Jadi batch yang ketiga ni kita tak uh, ran, kita tak ada perancangan untuk uh, ambil intake pada bulan April ataupun bulan Mac 2021 ni. Okay? Tapi bila kita akan launch semula tak pasti lagi. Okay, nanti tengok uh, masa dan keadaan. Sebab Bulan Mac 2021 ni saya akan busy sikit Saya akan uh, attend uh, kelas okay, Saya akan sambung belajar Wah sambung belajar eh okay, So saya akan sibuk sikit lah okay, Dan uh, saya perlu uh, Fokus kepada pembelajaran saya uh, Sambung belajar, saya pergi sambung belajar Masuk kelas uh, Okay. Alright Okay, Mansur Makdan, Assalamualaikum Tuan Nizam dan semua selamat malam, ceria dan senyum selalu. Nur Kaira Anissa, Haziq Amzah, Assalamualaikum Tuan Nizam, Atika Muniza, Assalamualaikum Tuan. Uh, Mat Abdullah Abdul Razak, Tuan minta komen PWF Warren. <tutun> tak bolehlah komen kat sini. Alright, tak boleh komen secara terbuka. Alright, uh, Fakri Salih. Sekarang Tuan Nizam Malik kerja apa eh? Selain trade saham, uh, kerja saya adalah saya adalah director of a company. Okay, saya merupakan director di uh, Syarikat Wealth Academies Sdn Bhd. Okay, dan kerja saya adalah menguruskan perniagaan. Okay, saya sedang membina perniagaan. Alright, dan um selain tu saya tak ada buat apa-apalah. <laughs> saya tak ada kerja yang uh, hakiki sangat. Okay, alright. Uh, dan kerja fokus saya adalah membantu orang ramai untuk menjana keuntungan dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia. Alright dan uh, alhamdulillah saya suka tengok uh, di follower saya boleh buat duit dalam saham okey dan hasil keuntungan tersebut boleh digunakan untuk perbelanjaan mereka so itu adalah benda yang suka saya bantulah okey Alright so uh, terima kasih kepada anda yang baru saja join sesi live pada malam ni so malam ni kita akan borak-borak berkaitan dengan inspirasi kejayaan dan saya mengalu-alukan soalan-soalan anda So kalau anda ada soalan anda boleh tulis dekat ruangan komen okay, Dan saya akan jawab soalan anda Sedetail yang boleh Yang apa yang saya mampukan Alright, cuma kita tidak bolehlah cerita pasal kaunter-kaunter saham So, kita tak borak-borak pasal kaunter saham Tapi cerita-cerita lain, okay, soalan-soalan lain Silakan tulis dekat ruangan komen di bawah Dan saya akan jawab soalan anda okay? Alright um, Nasuhah Nur Assalamualaikum Tuan Nizam Apa maksud why OY con Q dalam KLSC screener. Uh, y O Y O Y tu year on year con Q tu apa eh? Saya pun tak pasti. Ha, saya pun tak pasti. Okey. Ha, sebenarnya dekat dalam KLSC screener tu bukan semua benda kita kena tahu. Kita hanya perlu tahu Uh, perkara yang penting sahaja yang membantu kita dalam kajian saham kita. Okay, bukan semua benda kita kena tengok dalam platform kajian saham. Okay, so kalau anda tanya saya ada benda yang memang saya jawab saya tak tahu. Okay, dan saya tak kaji benda-benda macam itulah Okay, so bagus untuk tahu tapi tak semestinya kena tahu. Okay, alright. Saiful Bahari Muhammad. Assalamualaikum tuan. Saya doakan dan yakin semuanya akan bertambah baik dan cemerlang kelak. You are the best coach. Terima kasih. Saparudin Talib. Tuan, saya nak tanyalah, saya ada buat kajian and saya dapati time frame weekly and monthly harga pada candlestick tak sama dengan harga semasa. Jadi saya confused dekat situ. Um, per weekly dengan monthly harga pada candlestick tak sama. Uh, sebab candle ni tak sama update because uh, pada time frame monthly dia akan update candle tersebut pada selepas habis satu bulan. Okay, uh, candle... Weekly pula dia akan update candle tu pada setiap Habis satu minggu Satu minggu, satu minggu, satu minggu, satu minggu okay, Kalau candle monthly dia akan update satu bulan, satu bulan, satu bulan Jadi dia punya uh, Waktu dia update candle tu tidak sama okay, Boleh sama dan boleh juga jadi tidak sama Contohnya sama apabila habis satu bulan Dan uh, candle uh, yang terkini tu adalah minggu Minggu yang di akhir bulan So dia punya update akan sama tetapi di tengah-tengah bulan di awal bulan sedikit tu okey dia tidak samalah update dia okey so itu sebab dia kenapa tak update dan uh, kenapa tak sama okey so jangan pening-pening okey alright uh, siti nur haris assalamualaikum tuan niza malik belajar apa tu saya pun tak tak tahu saya nak belajar apa nanti alright nanti uh, along the way saya akan sharekan apa yang saya akan go through apakah course yang saya ambil untuk saya sambung belajar Alright, nanti saya akan share dengan anda semua follower saya di Nizam Malik page, okey. Alright, Nur Muhammad is watching. Muhammad Hadif, tuan, kalau pakai indikator RSI tu nak tengok nak kena tengok daily, weekly, monthly yang oversold baru beli ya. Uh, RSI adalah indikator yang dinamakan relative strength index, okey. Saya nak share dengan anda whiteboard sikitlah. Ha, ah, okey nampak tak whiteboard saya? Ha nampak tak paparan whiteboard. Ha okay, alright. So um RSI. R S I. Apa tu RSI? RSI adalah relative Okay, relative strength index. ah uh, index. Uh, so ni adalah RSI. So RSI ni kerja dia adalah mengkaji kekuatan sesuatu saham harga saham tu untuk naik. Alright. So uh, dekat dalam RSI ni apa yang kita nak lihat adalah dia punya bacaan adalah lebih daripada 50 menunjukkan bacaan uh, apa ni menunjukkan uh, sesuatu saham tu ada kekuatan untuk bergerak naik ha, Okay so 50 lebih daripada 50 bacaan dia Okay alright So relative strength index Okay so kita gunakan uh, Indicator ni untuk melihat kekuatan Sesuatu harga saham untuk bergerak naik Lebih tinggi macam ni lah Okay so kalau dia lebih 50 Biasanya dia lebih kuat lah Okay dan uh, data ni Okay kita boleh gunakan dekat time frame weekly Boleh Okay dekat time frame weekly Okay weekly boleh dan juga dekat daily pun boleh. Ha, kita boleh pakai indikator ni lah. Okay, dan biasanya RSI ni dia akan digabungkan dengan indikator stochastic. dia, dia punya gabungan dia. Okay, biasanya kita tak pakai RSI stand alone. Kita akan gabungkan dengan stochastic ataupun stochastic slow kita sebut. Uh, okay, right. So this is uh, Perkara lah Yang kita akan gunakan uh, Berkaitan dengan indikator RSI So far boleh faham tak? So far boleh faham tak Apa yang saya uh, Sampaikan ni Kalau faham Sila komen faham Faham tak? Muhammad Shah Salam Tuan Tuan Mas, Nizam masih berguru Dengan Zam Saham ke? Yes kira masih ber, bergurulah. Okay, dia guru saya yang mengajar saya. Saya masih lagi belajar lah. From time to time. Okay, masih lagi lah. Okay, Ridwan Ahmad. Assalamualaikum Tuan Nizam. Tengah baca modul PSM dan akan mohon CDS RHB Trade Smart. Okay, bagus. Uh, Syah Auzian, apa kegagalan terbesar tersebar terbesar tuan dalam bisnes and trading ni? Kegagalan terbesar, kegagalan terbesar saya apa eh? Ada kegagalan lah. Okay, saya tak regard sebagai kegagalan. Tetapi dia ups and down dalam life, dalam business. Okay, um, dan saya boleh katakan the downs adalah because of saya tidak ada ilmu tentang um, apa yang saya nak buat. Contoh dalam business, saya tak ada ilmu tentang macam mana nak manage company. Okay, saya tak ada ilmu tentang macam mana nak berurusan dengan staff. Okay, saya tak ada ilmu... Um, macam-macam ilmu lah yang saya tak ada menyebabkan saya tak dapat nak run the business dengan baik. Ha, jadi bila saya tahu saya tak ada ilmu, maka saya pergi belajar lah. Okay, saya pergi belajar daripada mentor-mentor yang uh, bagus, okay, yang uh, ada proven result. Okay, jadi Alhamdulillah lepas saya belajar, saya dapat improve saya punya hasil uh, saya, result saya dan uh, bisnes bertambah baik. Okay, dan juga dalam pelaburan saham juga bertambah baik bila saya belajar daripada kesilapan-kesilapan yang saya lakukan. Contohnya dari segi entry saya, alright, dari segi uh, holding saya, modal yang saya gunakan. Alright, dan kalau dalam aktiviti pelaburan dan trade saham, saya boleh share dengan anda yang saya banyak belajar apabila saya banyak share. Okay, so macam mana saya sangat certain dengan sistem kajian saham saya sebab saya banyak mengajar orang, okay, saya banyak share apa yang saya buat. Okay, jadi saya dapat certainty dalam uh, sistem yang saya buat tu sebab saya perlu kaji dan saya perlu present. Jadi saya akan lebih faham apa yang saya buat okay, dalam presentation saya dan ia menyebabkan saya lebih jelas dengan apa yang saya lakukan dalam aktiviti pelaburan dan trade saham saya. Okay? So tip saya untuk anda yang nak berjaya dalam saham, okay, dalam apa yang anda nak buat, belajar untuk share your knowledge. Bila anda belajar sesuatu, anda sharekan ilmu anda kepada rakan-rakan anda mungkin okay, yang berminat, okay? Dan bila anda berjaya memahamkan orang tentang sesuatu topik, maka anda akan lebih faham lagi tentang topik tersebut, okay? Jadi ilmu ni kalau uh, kita share, kita akan jadi lebih faham lagi tentang uh, sesuatu topik, okay? Jadi jangan kita uh, peni kedekut ilmu. Uh, saya ingat lagi masa saya zaman sekolah dulu, kalau uh, dekat sekolah menengah especially. Okay, kita selalu compete untuk dapat nombor satu dekat dalam kelas tu. Jadi kalau kita belajar dan kita faham sesuatu ilmu, kita uh, adalah student-student yang compete ni, dia tak nak share ilmu dia, dia belajar seorang-seorang. Okay, tetapi ada grup uh, student ni yang belajar sama-sama. So apa yang dia baca, dia sharekan. Apa yang kawan baca, dia sharekan. Jadi kita akan dapat lebih banyak uh, ilmu okay, bila belajar dalam study group. Okay, so... Uh, ada orang dia belajar sendiri dia kena baca semua tetapi ada orang dia belajar dalam study group okey dia belajar satu topik je tetapi dia dapat cover 5 6 topik because of dia belajar bersama-sama okey jadi bila kita ada study group ni okey banyak kebaikannya bila kita boleh share ilmu kita orang pun share ilmu dia maka kita akan bertambah uh, kefahaman kita tentang topik-topik yang kita pelajari okey alright so macam itulah Alright KL Mai tuan saya selalu stuck kat bullish divergence. Okay, tak apa. Uh, buat latihan lagi. Alright. Uh, saranan saya untuk bullish divergence ni anda kena buat banyak backdated study. Okay, anda tengok kaunter-kaunter saham yang dah gerak naik. Okay, lepas tu anda uh, buka chart dan anda tengok dia punya uh, signal, dia punya uh, pattern bullish divergence. Cuba cari. Cuba lukis. Alright dan anda akan nampak uh, dia punya sistem tersebut. Dia akan anda akan nampak setup tersebut. Okay, so jangan uh, jangan uh, apa berputus asa okay, dalam proses tersebut dan kalau anda ada mentor lagi baguslah mentor boleh tunjuk ajar boleh perbetulkan anda yang mana yang salah okey kadang-kadang bullish divergence ni orang buat dengan cara yang salah okey dia tak tahu apakah cara yang betul untuk dapatkan uh, bullish divergence tersebut uh, jadi sebab itulah dia blur okey jadi make sure anda a uh, perlu belajar bermentor berguru kena tanyalah mentor Kena tanya guru apa yang anda tak faham, apa yang anda blur, tak sure. Okay? Alright, Lokman Hakim Yahaya, Assalamualaikum Tuan Nizam. Saya nak tanya, kenapa WSM dah dibatalkan? Saya nak join sangat Tuan. Lokman Hakim, terima kasih kerana sangat berminat untuk join Warren Secret Saham Masri. Okay, tetapi buat masa ni saya terpaksa tangguhkan dulu ataupun kita tak batalkan, kita sebenarnya tangguhkan kita nak buat program Warren Secret Saham Asri batch yang ketiga tetapi kita perlu tunggu masa yang lebih sesuai okey mungkin bulan uh, April ni tak dapat tetapi mungkin kita akan tangguhkan beberapa bulan lah. Okay, jadi uh, doakan supaya semuanya dipermudahkan dan kita dapat run semula uh, Warren Secret Saham Asri untuk batch yang ketiga bila kita launch nanti anda pastikan anda daftar dan berada dalam uh, pening uh, Warren Secret Saham Asri batch yang ketiga jadi orang yang terawal untuk mendaftar, okay? Dan insyaallah saya akan minta tim saya untuk uh, buat waiting list. Siapa yang betul-betul berminat nak join Warren Secret Saham Mastery Batch yang ketiga, okay? Kita akan masukkan dalam satu Google Form, okay? Dan anda akan uh, diberikan priority bila kita dah ready untuk open for Warren Secret Saham Mastery Batch yang ketiga nanti, okay? Anda boleh uh, jadi orang yang terawal untuk mendaftar dan anda akan uh, dapat expose. Kepada uh, ilmu tentang kajian uh, counter-warren. Okay? InsyaAllah. Alright. Uh, Mira Anas, Tuan Nizam. Boleh terangkan berkenaan impairment loss. Apa efek terhadap sesuatu company? Impairment loss, apa benda tu? Saya pun tak tahulah. Impairment loss. Impairment loss. Kalau saya google kat sini impairment loss the amount by which the carrying amount of an asset or cash generating units exceeds its recoverable amount carrying amount the amount at which the, an asset is recognized in the balance sheet after deducting accumulated depreciation and accumulated impairment loss pening lah macam tu alright Ah, <laughs> uh, so ini yang saya google lah impairment loss Ah uh, jawapannya saya pun tak tahu okay, Dan saya tak kisah pasal benda tu Okay, yang saya tahu macam mana kita nak pilih kaunter yang bagus, macam mana kita nak buat entry yang betul, macam mana kita nak make sure kita hold saham yang berpotensi masih lagi ada dalam position untuk bergerak ke atas dan bila dia naik kita boleh jual dekat puncak supaya kita boleh make profit 100%, 200%, 300%. Okay, itu my priority. Okay, impairment loss tu saya tak pasti apa benda. Okay, ha, serius saya tak tahu apa pasti. Tak up to my knowledge lah. Okay. Alright. Um, Muhammad Rizan Ibrahim, apa rutin tuan semasa awal terlibat dalam saham dulu? Uh, rutin saya, setiap malam saya akan buat kajian saham. In fact, sekarang pun saya masih lagi buat kajian saham secara berterusan. Alright. Dan tiap-tiap uh, malam saya masih lagi buat kajian saham. Alright. Dan mengkaji kaunter-kaunter saham yang saya beli. Alright. Supaya saya yakin dengan kajian saham saya. Okay. Jadi rutinnya adalah kita kena rajin buat kajian saham supaya kita jelas dengan apakah kaunter saham yang kita beli dan kita tidak tergugat emosi kita dalam pembelian saham kita. Okay, so that's benda yang uh, rutin lah. Okay, semasa terlibat dalam saham masa awal-awal dulu. Okay. Alright, Izzuddin Mazlan, tuan berapa rugi paling besar tuan pernah loss? Um, saya sebenarnya tidak menggunakan modal yang terlalu besar dalam saham sebab saya adalah orang yang agak konservatif. Konservatif maksudnya dia uh, tidak Dare untuk guna modal yang besar ada orang dia suka guna modal besar dan sanggup rugi besar saya tak suka rugi besar jadi saya suka jaga saya punya cut loss jadi saya salah satu cara saya uh, jaga cut loss saya adalah dengan menggunakan modal yang sedang-sedang saja tidak terlalu besar dan tidak juga terlalu rendah okey uh, dan uh, cut loss saya yang paling besar saya rasa hanyalah RM5000 RM5000 dalam masa beberapa minit alright dan itu terjadi kerana saya over trade. Saya membeli dengan modal yang lebih daripada kapasiti saya. Saya menggunakan limit pada waktu tersebut. Dan saya over confident pada waktu tersebut lah. Okay, jadi itulah yang menyebabkan saya mengalami kerugian. Lepas saya beli je harga saham tu uh, keep dropping. Dan saya kena clear position. Kalau tidak saya akan rugi lagi besar. Okay, so itu antara pengalaman lah yang menyakitkan sedikit. Tetapi saya belajar dari situ. Bermaksud bila kita beli sesuatu saham kita kena buat trading plan. Jangan main beli je sesuka hati dengan modal yang besar pula tu. Okay, dan kita kena make sure kita uh, kita tahu nak jual dekat mana bila kita beli sesuatu saham. Kita tahu support kita kat mana, kita tahu cut loss price kita kat mana. Itu sangat penting untuk make sure kita tidak gelabah dalam proses kita menjual saham kita. Okay? Alright. Fitri Hafiz, Assalamualaikum Tuan. Boleh terangkan tak kenapa GFN terbang tadi? Saya pun tak tahu. <laughs> saya tak pun tahu kenapa saya tak tahu. Okay, tetapi based on technical analysis, GFM counter to breakout. Okay, so dia ada satu line harga. Alright, kemudian dia melepasi satu paras harga yang tertinggi sebelum ni dan dia boleh naik lebih tinggi. So kalau dari segi technical analysis kita sebut dia breakout. Nombor satu breakout, yang kedua ada high demand kepada counter tersebut. Ada buyer yang membeli pada harga seller dan keep buying uh, to the next price. Okay, so itu yang menyebabkan harga saham GFM naik. Okay, tetapi kenapa dia naik? Ada news apa ke? Saya tak pasti. Saya tak baca lah. Okay, mungkin kalau anda search ke, anda akan jumpa lah. Tapi saya uh, saya tak tahu lah. Basically, okay. Juna Chomel belajar real estate pula lah tuan. Real estate saya dah buat dah. Okay, real estate ataupun uh, apa? Uh, property investment. Saya dah pernah buat pada tahun 2012. Okay. Alright. Syam Hakim, Aini Siddiq, Nora Syidah, Muhammad Rashid. Assalamualaikum Tuan KL Mai. Nawis, Nawi, salam semua. Zulaiha Bakar, nampak. Okay, alright. Nampak yang tadi eh. Alright. Tam, EMA pula. Tuan, penggunaan dan apa kelebihannya. EMA adalah Exponential Moving Average. Alright. Dan dia, kegunaan dia adalah untuk mencari trend. Alright, dan uh, dia adalah pilihan lah sama ada kita nak pakai simple moving average ataupun exponential moving average. So, dua-dua ni boleh dipakai ikut preference masing-masing. Okay, ada orang suka guna simple moving average, ada orang suka pakai exponential moving average. Dia punya, uh, apa ni, uh, signal dia akan sedikit berbeza tetapi bagi saya tak tak berapa jauh berbeza lah. Okay, so uh, terpulang kepada masing-masing suka pakai indicator apa, okay. Alright, uh, Tuan Nazi Syamin. Uh, Tuan Nizam Malik betul ke buat kajian saham pada time frame satu jam untuk achieve potential profit bagi tiga hari ke tujuh hari? Maaf bertanya newbie. Uh, jawapan saya tak betul. Okay, mungkin betul dan mungkin tak betul. Tapi most of the time tak betul lah. Okay. Sebab dalam saham ni anything can happen. Anything can happen in the stock market. Jadi, uh, bila kita beli saham ni, bila kita beli saham dia, dia boleh naik, dia boleh turun. So, uh, tak semestinya kita gunakan uh, time frame satu jam okay, dan harga saham tu akan naik dalam masa tiga hari ke tujuh hari. Tak ada siapa yang dapat predict apa yang berlaku pada masa akan datang. Tiga hari ke tujuh hari yang mendatang, tak ada siapa tahu. So, uh, kalau tanya saya betul tak teknik tu, saya rasa taklah sebab siapa tahu dalam masa tiga hari ke tujuh hari mendatang, harga saham akan naik. Okay? so ni pandangan saya lah. Mungkin ada orang yang tak setuju. Okay, tak setuju tak apalah. Okay, so dia mungkin ada pengalaman dia okay, dengan teknik tersebut. Okay? Tapi kalau tanya saya, saya rasa tak. Okay? Zulaiha Baha mengkaji kekuatan saham untuk naik bacaan lebih 50 biasanya lebih kuat. Time frame weekly dan daily. Okay alright. Nur Samsudin faham. Muhammad Herba Ulfa is watching. Muhammad Hadif faham. Okay alright. Zulaiha Bakar, RSI biasanya digabungkan dengan stokastik slow, betul? Alright, faham, faham. Alright, terima kasih kerana follow sesi live pada malam ni. Okay. Ma Mahat Rahmat, salam. Faham dan jelas tuan. Okay, right. Fadli Muhammad, tuan macam mana nak clear position dengan hati yang amat tenang? <laughs> okay, right. Macam mana nak clear position? Jawapannya adalah anda dah Uh, decide untuk jual okay, dengan signal yang betul. Okay, dan lepas tu anda dah uh, bila anda dah jual saham tersebut anda dah tak ada apa-apa expectation lagi. Jadi anda akan jual dengan tenang, alright Dan terimalah anda dah clear the position. So sebenarnya macam mana nak tenang banyak bergantung kepada diri kita sendirilah. Okay, kalau kita yang pilih untuk uh, sakit hati, kita yang pilih untuk berdendam, kita marah dengan kesilapan kita, okay, kita akan rasa tak tenang lah. Okay, jadi belajar untuk menenangkan diri sendiri. Okay, so jangan uh, peni uh, banyak tak puas hati, banyak sakit hati dalam aktiviti trade saham. Belajar untuk uh, berlapang dada. Dalam aktiviti trade saham ni banyak kena berlapang dada. Kalau kita beli saham, lepas tu harga saham tu jatuh, kita terpaksa cut loss. Then it's okay, tak ada rezeki. So kita cuba lagi dalam next trade. Okay, so anda kena ada mindset dan sikap yang betul untuk jadi seorang pelabur dan trader saham, okay? Alright, Roshaidi Ramli, tuan boleh tak tuan terangkan apa itu volume analysis? Okay, alright. Apa itu volume analysis, eh? Okay, jom kita gunakan kita punya whiteboard kita. Okay, saya tengah cuba-cuba untuk gunakan whiteboard ni sebab saya dah order uh, apa? Uh, apa orang kata iPad Pro uh, So nanti kalau dah sampai iPad Pro ni Saya nak melukis banyak sikit uh, Dekat dalam Whiteboard ni uh, Saya nak conteng-conteng Lukis formula-formula semua Dekat sini Kalau kita buat sesi live Akan datang nanti Okay Alright so Apa itu volume analysis Volume Analysis Okay, volume analysis. Okay, so apakah itu volume analysis? Volume analysis ni adalah kajian berkaitan dengan volume. Okay, so uh, pada pandangan saya ada dua benda yang kita buat dalam uh, volume analysis. Okay, yang pertama adalah kita buat uh, kajian untuk market depth. Market depth. Ish. Buruknya tulisan eh. Okay, tak apa. Sabar dulu. Okay, nanti saya dah ada iPad Pro nanti. Cantik sikit. Saya punya tulisan. Okay, market depth ya. Yeah. Okay, market depth. Okay, yang kedua adalah uh, apa eh. Uh, nak tahu tak? Okay. Okay, so volume analysis kita tengok market depth, Yang kedua adalah kita tengok dia punya tracker. Uh, kita guna tracker, okay? So market depth ni kita nak tengok buyer quantity versus seller quantity. Siapa yang lebih uh, ramai lah? Buyer ramai ke seller ramai? Okay. Alright. So buyer quantity versus seller quantity dan tracker pula kita nak tengok uh, keadaan di mana buyer pergi makan harga seller. Okay, untuk menyebabkan harga saham tu naik. Ha, ni benda yang kita tengok dekat dalam market depth dan juga tracker. Okay, so uh, market depth dan juga tracker ni kita boleh guna, boleh tengok dekat mobile app. Okay, dekat mobile app. M plus online. Ha, okay, alright. Dekat uh, online app, uh, mobile app Mplus Plus online ni kita boleh tengok dua-dua benda ni. Kita boleh tengok market depth, kita boleh tengok juga tracker. Okay, so ketika pasaran saham sedang berlangsung, kita nak tengok market depth ni. Kita nak tengok buyer quantity dengan seller quantity, siapa lebih ramai. Buyer ramai ke seller ramai. Okay, sebab buyer dan seller yang quantity ni akan menentu harga, menentukan harga saham tu nak naik ataupun nak turun. Okay, so the idea adalah sekiranya buyer tu ramai, seller tu sikit, Maksudnya ada kemungkinan demand akan berlaku yang menyebabkan buyer pergi beli pada harga seller dan menyebabkan harga saham tu boleh naik. Alright. So macam mana kita nak tengok buyer makan ataupun tidak harga seller tu kita kena tengok kat tracker lah. So dekat tracker ni kita nak tengok buyer pergi beli pada harga seller dan habiskan queue pada harga seller. Itulah yang menyebabkan harga saham naik dan naik. Okay. So kita sebut dia buyer demand. Okay. Dan uh, dalam masa yang sama juga, kalau sekiranya seller kuantiti ni ramai, okay, berbanding dengan buyer, bermaksud terlalu ramai seller berbanding buyer, mungkin sahaja ada seller yang goyang yang akan jual saham mereka pada harga yang lebih rendah. Okay, dan menyebabkan harga saham tu jatuh. Okay, so apabila uh, seller menjual pada harga buyer, itulah yang menyebabkan harga saham tu jatuh. Okay, so that's the idea tentang volume analysis. Okay, volume analysis ni kita mengkaji tentang uh, market depth ni dan juga tracker. Uh, okay, so far boleh faham tak? Uh, market depth dan juga tracker. Dan kita tengok benda ni ketika eh, dia punya tips dia adalah lihat okay, ketika pasaran saham sedang berlangsung. Okay, right? Faham ke faham ni? Okay, so inilah secara ringkasnya tentang Volume analysis, volume analysis, okay, so digunakanlah untuk kita monitor saham kita, okay, kita nak tengok saham kita ni boleh naik ataupun tidak kita tengok ketika pasaran sedang berlangsung, okay? Boleh, alright, so itu adalah berkaitan dengan volume analysis, okay? So ini adalah kemahiran yang kita boleh kuasai dan juga kita boleh pelajari, alright, dan kita boleh monitor saham kita ketika pasaran sedang berlangsung, okay? Okay, alright. Abdul Syak Syukur eh. Syakur ke? Syukur. syukur. Syukur kot. Abdul Syukur. Tuan, RSI boleh guna untuk kaji TA counter induk atau warren? Boleh. Dua-dua boleh. Ah uh, boleh counter induk boleh. Counter warren boleh. Zulaiha Bakar. Dua ni indik untuk indikator untuk beli warren ke? Ah uh, boleh. Untuk beli warren boleh. Untuk beli counter induk pun boleh. Alright. Terima kasih kepada anda yang bersama dengan saya pada malam ni. Kita dah ada 300 views. Ada uh, turun balik 293 views. Terima kasih kepada anda yang bersama dengan saya pada malam ni. Malam ni kita buat sesi Q&A session uh, Pillow Talk with Nizam Malik. So kita borak-borak, anda boleh tanya saya soalan, saya nak jawab soalan-soalan anda secara santai. Alright dan hopefully ada manfaat perkongsian saya ni, okey. Alright, saya Datuk Raihan. Tuan, jika counter induk dah nak pecahkan resistance, ada kemungkinan tak warnanya pun akan breakout lepas tu? Yes, jawapannya yes. Biasanya apabila sesuatu counter induk tu dia breakout, dan counter warrant dia akan so called follow the breakout. Biasanya lah. Okay, biasanya. Cuma kena faham bila dia follow the breakout tu bukanlah kalau induk dia naik, warrant dia terus naik. Kadang-kadang uh, dia macam ni tau. Macam mana pergerakan harga counter warrant. Siapa nak belajar? Okay. Siapa nak belajar tentang pergerakan dia ni? Okay. Alright. So, uh, counter induk eh. Ni counter induk. Okay. Dan um, ini adalah counter warren. Ha, contohlah. Okay. Counter warren. Okay. So counter induk katakan dia bergerak macam ni lepas tu dia naik lepas tu dia naik naik macam ni kan. Okay. Counter warren pun dia bergerak lebih kurang macam tu. Ha, dia lebih kurang macam tu. Ha, dia dia akan bergerak lebih kurang macam tu tetapi dia akan ada sedikit berbezalah okey mungkin dia akan macam ni dah naik dah dia belum naik lagi tiba-tiba dia naik tegak macam ni ah ha, lepas tu macam ni naik tegak macam tu so dekat sini sedikit tak sama kat sini dia macam lambat sikit nak sampai kat sini so dia benda tu boleh berlaku okey dalam trade counter warrant ha, so dia ikut juga tetapi dia tak ikut sama dia macam kumpul dulu lepas tu tiba-tiba dia shoot up naik macam tu Okay, so itu adalah warrant Dia boleh jadi macam tu Ada keadaan dia ikut sama Ada masa dia lambat sikit okay, Ada masa dia cepat sikit Ada masa uh, Dia belum naik lagi ni. Uh, counter induk uh, Tengah gerak lagi Dia dah Tiba-tiba dah shoot up naik dah Tiba-tiba okay. uh, Lepas tu dia naik balik uh, Macam tu Dia ada Tiba-tiba dia spike macam ni uh, So benda tu boleh berlaku Dia ada variation Tetapi Lebih kurang sama Kita akan nampak uh, Lebih kurang sama okay right. so macam itulah okay induk dan warren okay so ni induk okay ni adalah warren uh, pergerakan harga counter induk dan warren okay dan uh, saya nak share dengan anda bila kita bercakap tentang counter induk dan counter warren ni macam mana dia bergerak adalah uh, dia macam ni tahu secara overall kebiasaannya apabila counter induk naik counter warren akan ikut naik kalau dia breakout counter induk breakout counter warrant pun akan secara tak langsung akan ikut breakout. Okey. Kalau sekiranya counter induk dia downtrend, jatuh downtrend, counter warrant dia juga akan jatuh dan downtrend. Dia akan lebih kurang ikut. Okey. Dan apabila counter induk dia sideways, apa yang berlaku adalah counter warrant dia akan jatuh juga. Okey. Counter induk sideways kan, counter warrant dia sideways tapi jatuh. Sebab apa? sebab counter warrant dia ada maturity dia dia ada expiry date dia okey jadi uh, benda tu boleh berlaku dalam saham dan sebenarnya sebagai seorang pelabur dan trader saham warrant okey kita melihat kejatuhan harga tu sebagai peluang untuk kita membeli alright ketika orang takut kita nak cuba membeli itulah uh, seni dalam aktiviti trade counter warrant kalau anda dapat fahami benda ni sebenarnya anda akan dapat membeli counter warrant pada harga yang murah berapa sen je dalam 3 sen 4 sen dan insyaAllah bila saham tersebut naik ke resistance ataupun dia breakout anda boleh buat profit 100% lebih daripada 100% sekiranya anda boleh hold okay, along the way tu berapa lama harga saham tu naik kita tak tahu okay, counter warrant tu boleh bergerak naik kadang-kadang dia cepat kadang-kadang dia lambat jadi kita kena uh, mempunyai keupayaan untuk menunggu okay, Sebab tu dalam trade counter warrant Apa yang penting Sebenarnya bukan trade counter warrant je Apa sahaja dunia pelaburan okay, trade counter induk ke uh, untuk beli saham untuk dividen ke uh, kita mesti ada mindset tunggu okey niatkan lama kita nak tengok uh, pergerakan harga saham tu naik perlahan-lahan sebenarnya alright dan bila kita ada uh, mindset niatkan lama ni sebenarnya kita kita tidak akan terburu-buru dalam proses kita untuk uh, monitor saham kita dan kita tidak akan stres sangat bila tengok saham kita tak naik-naik. Okay? Sebab kita memang expect lambat lagi dia nak naik. Okay? Tetapi kalau dia naik cepat, Alhamdulillah. Okay? Masalahnya ramai orang dalam aktiviti trade saham, okay? especially untuk trade counter warrant, kebanyakan mereka ni dia set untuk saham tu naik dalam masa 2 minggu ataupun the most sebulan. Okay, jadi bila anda set dalam masa 2 minggu ataupun sebulan dan saham yang anda tunggu tersebut tak naik dalam masa 2 minggu dan masa 2 bulan, maka anda start stres. Anda start tak boleh nak handle emosi anda sendiri. Okay, jadi itu masalahnya. Masalahnya bukan pada saham, masalahnya adalah pada diri sendiri. Itulah yang menyebabkan ramai orang struggle okay, dalam aktiviti pelaburan dan trade saham yang dilakukannya. Okay? So far boleh faham tak? Kalau faham, sila komen faham dulu. Alright, Madihah Muhammad. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi Saya buat screening chart. Tapi chart saya pakai tak ada indikator DMI. Chart Nexus tak ada, KLSE tak ada, M+ pun tak ada. Jadi boleh ke saya bergantung pada Bollinger Band Japan uh, moving average MACD sahaja sebab CDS RHB tak siap lagi. Okay alright. So, uh, bagi anda yang nak gunakan indikator DMI, okey dan uh, anda menggunakan platform yang tidak ada DMI, so apa yang anda boleh gunakan adalah KDMI okay, dia adalah indikator yang sama dengan ADX. Dia sama dengan A ADX. kedua-dua indikator ni dia adalah lebih kurang sama. Okey, cuma color berbeza. Color berbeza. Uh, tapi color ni tak kisah. Anda boleh tukar color dia. Okay, yang penting anda tahu kalau saham tu nak naik, yang atas tu, uh, apa ni, yang atas uh, line dia ada tiga kan. Uh, dia ada biasanya, biasanya lah kalau dekat RHB Trade Smart, okay, dia ada tiga line. Okay, line yang pertama adalah line warna hijau. Okay, line yang kedua adalah line warna hitam. Dan line yang ketiga adalah line warna merah. Okay, so kalau hijau atas, kalau hijau ni, dia ada di atas, uh, dia ada setup macam ni lah. Hijau, hitam, merah ni. Uh, so dia adalah buy signal lah. Hijau atas merah, buy signal. So kalau anda uh, kaji uh, counter saham apa-apa di platform yang lain, mungkin colour dia berbeza. Tetapi bila kita tengok, uh, bila kita tengok setup macam ni, bila dia berlaku hijau atas merah ni, biasanya harga saham tu akan bergerak naik ke atas macam tu. Jadi anda tengok, kalau dia naik tu, yang atas ni, anda anggap dia sebagai hijau dan yang bawah ni anda anggap dia sebagai merah. Jadi anda tukarlah setting tersebut di platform kajian saham anda. Okay? So far boleh faham tak? Ha, kalau faham, sila komen faham. Alright? Ni penerangan sedikit tentang uh, indikator DMI ataupun ADX. Okay? Cara baca, sama. Okay? Cara baca... Sama je. Okay? So kalau tak ada DMI Pakai ADX uh, Faham ke faham ni? Okay, kalau faham sila komen faham Di ruangan komen di bawah Okay alright Okay Nur Samsudin betul tuan Jika kita sharing ilmu Ilmu akan patah balik kat kita Alright betul jangan kena ke ilmu Jad cukur Stokastik ada dua line Merah dan biru Pada oversold merah dan biru bersilang Adakah pada masa tu kita beli Uh, nak beli ni sebenarnya anda kena kaji overall charting. Okay, beli tu kena tengok dia berada dekat support. Sebab tu kajian saham ni kena buat kajian penuh. Barulah kita boleh tahu sama ada boleh beli ataupun tidak. Tak boleh bergantung kepada satu indikator sahaja. Sebab kalau anda kata beli saham tu dekat oversold dan anda tengok dekat chart, ada terlalu banyak waktu yang saham tu oversold. So mana satu oversold yang kita nak beli. So that's why anda kena buat kajian penuh, anda kena tahu support resistance kat mana, Itulah semua benda yang anda kena pelajari untuk menggunakan indikator RSI dan Stochastic sebab RSI dan Stochastic kalau kita gunakan dia secara stand alone, kalau guna RSI sahaja tak dapat jawapan, kalau guna Stochastic sahaja tak tak dapat jawapan. Kena gabungkan kedua-dua indikator ni dan kita kena juga uh, lihat structure, uh, pergerakan harga saham tu support resistance dekat kat mana. Itulah yang membolehkan uh, sesuatu saham tu kita tahu sama ada boleh beli ataupun tidak. Jadi kalau anda tanya saya uh, stokastik saja boleh beli ke tak saya tak dapat nak bagikan jawapan sama ada boleh beli ke tak kena tengok dulu kajian untuk specific counter tersebut okey alright reni suraya note uh, nak berjaya dalam saham, share your knowledge akan jadi lebih faham, betul tu Sebab tu dekat dalam komuniti kita, dalam Premier Saham Mastery, dalam Warren Secret Saham Mastery So kalau ada yang bertanya, anda mesti jadi orang yang pertama nak cuba jawab soalan tu jadi okay, kalau ada orang tanya macam mana nak download RHB Trade Smart, anda dah pernah download RHB Trade Smart, jadi anda share dengan dia macam mana nak download RHB Trade Smart, kat mana nak cari, kat mana nak install apa semua, anda share. Jadi kalau ada orang tanya je, anda kena jadi orang pertama nak jawab dan dari situlah anda akan start lebih faham dan jelas dengan apa yang anda pelajari. Itu trik dia, okey? Alright, Arif Yani, tuan macam mana nak guna moving average? Macam mana nak guna moving average? Uh, panjang ceritanya uh, tapi secara ringkaslah saya boleh share okey moving average ni okey uh, malam ni dah macam kelas indikator dah eh ya, kita alright uh, moving average macam mana nak pakai moving average Okay, moving average ni okay, ataupun kita sebut MA lah ataupun SMA simple moving average okay, dia ada line warna kuning dengan line warna purple lah, dekat RHB Trade Smart so apabila line kuning ni dia bersilang dengan line purple macam ni okay, maka harga saham tersebut kita expect akan berlaku pergerakan menaik macam ni ha, macam tu jadi cara nak baca dia lah kita nak tengok ada berlaku persilangan ni Okay, dan harga saham naik ke atas kedua-dua moving average Maka kita nak cuba beli kat sini Atau kat sini Dan follow pergerakan harga saham tersebut Naik ke atas Ni secara ringkas Tentang moving average lah Okay So ni dia line warna kuning Dengan line warna purple Okay Kalau dekat time frame uh, Daily Biasanya saya pakai line warna uh, Biru uh, Okay So setting dia Ni setting dia 7, Yang ini setting dia dua belas Yang ini setting dia dua puluh enam untuk moving average lah. Okay, alright. So, this is the way macam mana kita menggunakan indicator ni untuk buat kajian saham kita. Okay. Alright, so secara ringkas lah macam tu. Okay. Alright. Muhammad Zakri Din. Assalamualaikum. Tuan dah ambil kereta? Belum. Kereta Ferrari? Belum. Belum lagi. Sekarang pun waktu PKP lagi nak pergi ke mana kan? Bawa kereta. Alright. So, saya belum ambil lagi Ferrari. Aziz Rahim, adakah di bullish divergence lebih curam, slope nya lebih bagus berbanding yang agak data? Um, ya, yeah. lagi jelas dia punya divergence lagi bagus. Okay, menunjukkan ada kekuatan untuk naik lebih tinggi. Okay, right? Alan, Azlan, Ayub, tuan. Kalau stock dah sama-sama oversold, tetapi harga lebih tinggi dan harga oversold sebelum ni, itu dikira bullish divergence ke? Yes, betul, bullish divergence. Zora Abdul Rani, salam tuan. Bila next WSM kelas nak join ni? Belum tahu lagi. Okey, nanti kita akan maklumkan bila kita dah bersedia, okey? Uh, Kopiah Putih, assalamualaikum tuan. Boleh tak saya nak belajar personal dengan tuan? Hihi. InsyaAllah boleh nantilah bila ada masa, okey? Sekarang ni, belum lagi. Uh, okey, sekarang ni tak boleh lagi lah, okey? Okay, alright. Nasuha Nur, moga, moga saya antara salah seorang peserta WSM tuan insyaAllah. Alright. Pejuang Islam fi sabilillah nak masuk WSM. Alright, insyaAllah. Berminat eh. Okay, alright. Eja Ezija. beza buat kajian guna Trading View dan RHB Trade Smart. Bezanya dari segi user friendliness lah. Okay. Uh, macam saya, saya suka RHB Trade Smart. Yeah, dan ada orang suka TradingView. Uh, trading View. Okay, jadi terpulang kepada masing-masing punya preference. Tak kisah, apa pun boleh asalkan anda sukalah. Okay, so itu dia punya uh, perbezaan dia. Okay. Takinlah, saya nak join WSM 3.0 coach. Jangan merepek. <laughs> dah ada dalam 1.0. Tak boleh, dah belajar benda sama nanti. Okay. Alright. Ini uh, ni dah stok-stok dah buat profit 6 angka, 7 angka dah ni. Masih nak masuk juga. Okay. Terima kasih kerana nak support. Alright. Alan Azlan Ayub, impairment loss dia susut nilai. Oh ya yeah ke? Okey, saya pun tak pasti juga pasal susut nilai, okey. Abdul Wafi memang teringin nak belajar Warren Secrets. Bin Hakim, salam tuan. Saya bekas peserta ESM. Adakah method dalam ESM untuk dapatkan counter yang betul masih valid atau dah ketinggalan? Terima kasih. Jawapannya masih valid. apa yang kita belajar dalam expert saham mastery sama dengan dengan modul dalam premier saham mastery Okay, mencari setup permulaan uptrend. Okay, so anda boleh gunakan teknik tersebut untuk uh, mencari counter-counter yang berpotensi lah. Okay. Uh, Eja, Ezeja, boleh ke daftar PSM tapi tak ada akaun RHB Trade Smart untuk buat kajian saham? Boleh, boleh belajar. Anda boleh belajar sistem kajian saham saya tetapi yang terbaik adalah anda ada RHB Trade Smart. Kalau tak ada RHB Trade Smart takut anda terkial-kial dengan platform yang anda gunakan lah. Okey, ada perbezaan kan dari segi platform. Okey, jadi terbaik adalah kalau anda boleh dapatkan RHB Tradesmart. Okey, tapi kalau setakat anda nak belajar, boleh je nak join Premier Sama Street, tak ada masalah. Alright. Rafizah Zakaria, Assalamualaikum Tuan Nizam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana nak kaji untuk dapatkan entry price terbaik? Macam mana nak kaji untuk dapatkan entry price yang terbaik adalah kena buat trading plan. Sebelum kita beli saham, kita kena buat trading plan supaya kita dapat entry price terbaik. Dan entry price yang terbaik adalah kita tahu berapakah cut loss percentage kita. Okay? So, setiap kali kita beli saham, kita tahu berapa kita akan rugi dan adakah kita nak ambil risiko tersebut. Uh, so, that's the way, okay? Alright, Tini Safri, wassalam. Eh WSM, WSM terbaik. Saya student WSM 2.0. Uh, Alhamdulillah, sangat bagus ilmu yang Tuan Nizam share, ilmu mahal tak jumpa kat tempat lain. Terima kasih kerana respon. Um, Reni Suraya, apa komen coach kalau kita bayar untuk belajar sesuatu dan kita sampaikan secara sukarela kepada kawan-kawan berdasarkan pemahaman kita secara percuma, adakah itu dikira berkat dan halal? Saya tak kisah untuk share, cuma risau keberkatan tu atau tiada masalah sebab itu dah dikira ilmu yang kita tahu. Jawapannya adalah boleh share apa yang kita tahu Alright, uh, cuma jangan ambil material daripada program yang kita belajar sebab dia ada hak cipta. Okay, maksudnya segala modul, video tak boleh share keluar lah. Alright, dan kalau anda nak ajar, boleh nak ajar apa yang anda faham. Alright, cuma macam dalam Warren Secrets kita ada modul-modul yang kita tidak benarkan untuk peserta kita share keluar sebab dia adalah secret. Ha, uh, Warren Secret, nama pun Warren Secret. Jadi tak bolehlah share keluar kan. Uh, so itu adalah Uh, uh, syarat yang kita letakkan Dalam Warren Secret Saham Asri uh, Bash yang kedua Bash yang pertama Dan nanti insyaAllah Bash yang ketiga Okay Alright Siti Nur Haris Tuan nak tanya Kalau ada kawan-kawan Yang nak belajar Tapi kita serba salah Sebab risau Ilmu sendiri pun Belum cukup lagi Kita ajak join Dengan tim saham Masri Tapi mereka belum yakin Sangat dengan ilmu saham Cuma untuk saya Sejak join dengan Tuan Izzah Malik Syukur Alhamdulillah Semua okay dan seronok okay, Terima kasih Alright, so terpulang kepada mereka. Kalau anda uh, boleh cakap-cakap dengan orang result yang anda hasilkan, alright, dan uh, ajak mereka join tim saham asri punya program boleh je. Tapi kalau dia tak nak, suka hati dia lah dia punya keputusan, okay? Uh, sebab uh, anda boleh ajar setakat level tertentu sahaja. Okay, tetapi uh, untuk pembelajaran yang lebih komplit kena ada kena lalui satu proses. Uh, so tu bezanya lah, okay? Alan azlan ayub susut nilai maksudnya sesebuah company rugi disebabkan produk dia oh machine dah susut nilai itu dinamakan impairment loss oh ya yeah ke okey okey alright okey alright okey alright wm Hyrule. tuan buat kajian saham dalam klsci screener ke saya pakai rhb trade smart kalau rhb trade smart problem saya pakai klsci screener Alright, Saparudin Talib. Tuan, sekiranya harga semasa 6, 60 sen, tetapi dekat time frame weekly 40 sen sebab minggu lepas punya candlestick, perlukah kita study pada harga 40 sen tersebut untuk cari signal buy? Kena ikut harga semasa lah. Harga semasa dah pergi dekat 60 sen. Jadi kita kena tengok harga semasa. Okay, alright. Madihah Muhammad. Assalamualaikum tuan. Saya buat screening chart tapi chart saya pakai tak ada indikator DMI. Oh, ini dah jawab dah. Tadi Madiha Muhammad. Alright. Haslina RS. Tuan Nizam, kalau kita buy ikut teknik 1 2 3 breakout, possibility kat chart kedudukan candle tu tak akan berada pada stochastic oversold kan? Ia mungkin dekat-dekat stochastic overbought kan? Tapi kita still boleh buy kan dengan set target price is next resistance. Beli masa oversold lah. Masa oversold yang terbaik. Ha, tapi macam mana kita nak dapatkan uh, saham yang pada harga yang terbaik nanti kita kena belajarlah formula lain ada formula lain kita kena belajar lagi okay? Fazil Ahmad tuan macam mana nak pilih kaunter yang bagi banyak kali dividen dalam setahun apa screener yang perlu digun digunakan tuan uh, macam mana nak pilih kaunter yang banyak bagi dividen kena kajilah anda kena kaji dalam RHB TradeSmart tu kita boleh tengok Uh, dari tahun ke tahun dia bagi berapa dividen. So dari situ anda akan decide sama ada suatu saham tu bagi dividen banyak ataupun tidak. Okay? Alright. Saiful Aryani nak join PSM. Badrul Syam, saya masih menunggu WSM 3.0. Kalau lambat lagi, bolehlah kita simpan peluru banyak. Alright. Reni Suraya, insyaAllah saya tetap tunggu WSM 3.0. Elok, elok juga rest kejap. Buat lepas raya coach, insyaAllah. Okay? okay right Haslina RS saya perhatikan walaupun FA tak cantik company loss still counter tu boleh melonjak naik bila ada demand yang tinggi yang mungkin disebabkan catalyst atau news tertentu counter-counter sikat pun boleh terbang uh, betul tu anything can happen in the stock market Okay. jadi jangan predict saham ni tak boleh predict kita tengok dia punya fundamental tak bagus kita cakap dia tak boleh naik tak, tak semestinya ada je counter yang fundamental tak bagus naik dan ada juga counter yang fundamental bagus macam apa tapi harga saham dia turun so it's not about just fundamental tetapi kajian technical analysis dan kita kena tahu apakah yang berlaku pada counter tersebut ada signal ataupun tidak Okay Okay uh, ok right Sami, coach, paling lama coach simpan beberapa, berapa bulan? Depends, ada kaunter saya simpan uh, sebulan, ada kaunter saya simpan dua bulan, tiga bulan, ada enam bulan. Okay. Ikut counter, sesuatu kaunter. Okay. Kalau dia lambat naik, sabar kena tunggu. Kalau dia cepat naik, Alhamdulillah bolehlah jual. Okay. So, dia depends kepada sesuatu counter. Lah. Setiap kaunter tak sama. Okay. Alright, Muhammad Ibtisam, tuan, indikator DMI dan ADX cara baca lebih kurang sama ke sebab RHB web based tak ada DMI? Yes, lebih kurang sama cuma color mungkin berbeza. Alright, Muhammad Rizwan Yazid tuan nak tanya kalau time frame tu ada dua tiga setup divergence yang mana satu kita nak pilih ya? Pilih setup divergence yang betul lah. <laughs> kalau ada dua tiga tu maksudnya anda punya setup tu tak betul tu. Okay, main lepak aja bullish divergence. Okay, ada cara nak lukis bullish divergence. Okay. Pak Jatsan, Coach, ada program baru ke yang menggantikan WSM sebab WSM dibatalkan? Buat masa ni belum ada perancangan lagi untuk uh, program gantian. Okay, nanti kita maklumkanlah kalau ada. Eh. Syahriman Mokhtar, Tuan, macam mana nak bezakan real dan fake breakout dan cari entry yang betul? Uh, macam mana kita nak bezakan real breakout dengan tidak? Jawapannya kita tidak akan tahu. Cuma apa yang kita nak membolehkan sesuatu saham tersebut Breakout dengan baik adalah kita ada tengok counter tu Fundamental dia bagus Alright, dan uh, dia Bila dia keluar tu, dia macam ni tau nak, nak cerita sikit pasal breakout ni Okay, bila breakout Okay, basically dia ada satu uh, Kita sebut resistance Okay, dia ada satu resistance Okay, dan uh, harga saham ni Harga saham ni dia naik. Turun. Turun naik macam ni. Alright. Kemudian dia break. Uh, okay. Alright. So sebelum ni dia susah nak break the resistance. Tiba-tiba dia break dan. Dia tutup dekat sini lah. Alright. Dan real breakout adalah apabila dia turun semula ke RBS. Okay. Kita sebut dia resistance become support ni. Okay. Dan dia terpantul naik semula. Ish dia terpantul naik eh, dia terpantul naik semula ni melepasi ketinggian ni melepasi ketinggian ni ha ni ada satu lagi resistance okey ni adalah real breakout ha dia naik ni ha dia real breakout ha, macam tu okey so macam mana kita nak elakkan daripada terperangkap daripada fake breakout adalah kita berada dekat uh, sini lah kat sini, dia, dia memang betul-betul nak strong breakout, okay, dia ada setup macam ni lah, dia, dia naik, lepas tu dia turun ke RBS, dia terpantul naik semula dan dia melepasi ni, so bila dia naik, melepasi ketinggian ni, dia naik lagi tinggi, naik lagi tinggi ha, gitu, okay right, so, uh, false breakout pula adalah apabila apabila dia turun uh, apabila dia turun dia dah, dia dah Naik atas ni Kemudian dia turun Dia langgar RBS Dan dia turun bawah Daripada support penting ni ha, Ni ada support kan Ni ada support ni Dia turun ha, So ini kita sebut False breakout Okay so Inilah Benda-benda yang kita kena tahu Tentang Breakout Okay Kita monitor lah saham tu Okay So far boleh faham tak ni ha, So far boleh faham tak Gaban Saifullah, salam tuan. Katalis kita perlu ambil tahu ke? Sebab saya tak ambil pot sangat dengan katalis atau news ni. Tak payah. Tak payah ambil tahu sangat. Okay. Okay, Abdul Rahman Muhammad Tarin. Tuan, saya jumpa kaunter yang ada volume merah lebih rendah daripada MA volume. Tetapi kesan daripada volume merah tersebut menyebabkan harga turun lebih 10 ke 15 patus. Okay. Hmm, tak ada ulasan apa-apa. Okay, alright. Kusharin Harun Arashid. Assalamualaikum tuan. Saya suka mendengar pengalaman orang-orang yang telah berjaya dalam trader sebab banyak tip-tip yang berguna untuk saya jadikan panduan. Contohnya seperti apa yang tuan Nizam terangkan. Terima kasih tuan. Sama-sama. Okay, right. Semoga bermanfaat, okey. Okay, okay alright. Okay, terima kasih kepada anda yang bersama dengan saya dalam sesi live pada malam ni. Semoga bermanfaat okay, dan dapat membantu anda untuk uh, melakukan aktiviti pelaburan saham anda. So, based on soalan-soalan ni, saya jawablah kepada anda. Okay? Okay, alright. Aziz Rahim, semua tanya pasal saham. Saya tanya tuan, tak mau datang Kalimantan, Kalimantan ke beli permata dan bilian di Banjarmasin. Saya masih ada di sini. InsyaAllah panjang umur kita jumpa di Kalimantan. Okay, boleh saya beli permata dan belian? <laughs> okay, alright. Zali Adam, boleh tuan terangkan candle Hekin Ashi? Tak boleh sebab saya tak tahu Hekin Ashi. Saya tak pandai Hekin Ashi, okay. Okay, alright. Terima kasih kepada anda yang bersama dengan saya dalam sesi live pada malam ni. Hayum Hayumul Qayyum Salim. Terima kasih kerana join secara live. Okay, terima kasih kerana join sesi live pada malam ni. Okay, alright. Nazri Kadi PSM dan WSM memang power. Terima kasih. Okay, alright. Okay, right. So saya rasa itu saja untuk sesi uh, live pada malam ni. Okay, insyaAllah ada masa dan kelapangan saya akan live lagi borak-borak uh, dengan anda. Okay, so saya harap apa yang saya kongsikan pada malam ni memberikan anda lebih pencerahan dan juga kejelasan tentang bagaimana anda boleh terlibat dalam saham dekat Bursa Malaysia. Bagi yang nak terlibatlah. Okay, siapa yang rasa tak sesuai, bagi yang rasa tidak ada tak cukup modal lagi, belum bersedia, dan tak perlu masuk. Okey sebab tak ada orang paksa anda untuk masuk ke pasaran saham. Okey dan uh, anda kena buat keputusan anda sendiri based on ilmu yang anda pelajari, based on keyakinan anda, based on persediaan anda. Kalau anda betul-betul serius, okey anda nak terlibat dalam saham, okey anda boleh uh, buat persediaan anda, anda boleh dapatkan ilmu anda dan uh, mulakan langkah anda dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia, okey. Alright, so saya rasa itu sahaja untuk sesi malam ni. Uh, akhir kata daripada saya saya nak invite anda dan ajak anda untuk berada dalam sesi uh, surah yasin live esok kita akan ada sesi surah yasin live pada pukul 7.45 pagi live bersama dengan saya okay? di mana saya akan run the session dan anda boleh join membaca surah yasin bersama-sama dengan saya secara live pada pukul 7.45 pagi okay? jadi kalau anda tidak ada apa-apa urusan pagi esok okay? dan uh, nak join Okay, feel free. Okay, tidak ada bayaran. Percuma sahaja. Okay, just pastikan anda bersedia pada pukul 7.45 pagi esok. Okay, kita akan buat dan kita akan baca sama-sama. Okay, berapa ramai daripada anda akan berada dalam sesi Surah Yasin Live esok? Cuba komen saya di ruangan komen. Alright, dan saya nak melihat nama-nama anda keluar di dalam sesi Surah Yasin Live saya. Saya nak sebutkan nama-nama anda. Semoga saya dapat doakan anda uh, dalam sesi Surah Yasin Live. Kebaikan kejayaan, kekayaan dan juga kebahagiaan. Okey, so siapa yang nak, okey kita sama-sama berada dalam community Surah Yasin Live esok. Alright dan insya-Allah uh, kita akan uh, lakukan yang terbaik untuk tahun 2021 ni dari segi usaha kita, dari segi tawakal kita, dari segi doa kita, okay, dari segi segala-gala uh, apa yang kita buat untuk menjadikan tahun 2021 ni tahun yang lebih baik lagi insya-Allah. Okey. Jadi setakat ini sahaja